Bismillahirrahmanirrahim. Okey, sekarang saya akan tunjuk, saya akan terangkan kepada anda bagaimana kita membuat kuih-kuih sos untuk bahagian sos. The sos sendiri Chinese style, Penang char kuih-kuih, dia punya sos, mixture dia, bahan-bahan campuran dia. Okey, here I show you, I explain to you what ingredient you need to put when you make a mixture of char kuih-kuih sos. Minyak sos, okay. The first, pertama anda perlukan kicap masin, kicap cair masin, kicap cair masin dalam 250 ml, kicap cair masin. Ni saya dapatkan di yang halalnya, kita ni orang Islam kita nak pakai halal. Saya lolongnya, yang halalnya di 250. Di sana light soy sauce, salty light soy sauce, 250 ml. Oyster sauce, tak kisah apa brand, oyster sauce sama juga dengan 250 ml. Oyster sauce around 250 ml. Kicap pekat, brand tak kisah, jadi kicap pekat, tapi kita yang ni kita ambil yang halalnya, kita ambil ni halal, yang berjenama Muslim, 50 ml. Dark soya sauce 50 ml. Air, air biasa 200 ml. Water, plain water 200 ml. Chicken stock powder brand no. I like to use brand no. Saya suka guna brand no dalam 20 gram. Chicken stock powder, stock powder ayam, gula, granulated sugar, white sugar about 20 gram, gula pasir dan 20 gram. Semua bahan kita akan timbang dan kemudian kita akan masakkan dia. Kita akan masakkan. Okey, pertama kita perlukan 200 kicap, kicap masin, terus use light soy sauce about 200 ml, 250 250. Okey. 250. Masukkan ke dalam bekas, Bunyi ada minyak saucepan. Oyster sauce. Same also. Kicap tiram sama 250 ml. Okay, jadi exactly correct. Masukkan ke dalam, put inside dengan the pot, masukkan dalam pot, bekas ni. Tapi kicap pekat, thick soya sauce, ml 50 ml, 50 ml. Okey, saya dalam bekas inside the pot, that means salty pot. Water 200 ml, 200 ml. Air, 200 ml. Sukatan ni anda boleh dapat dalam 700 ml dia punya sukatan, sugar, cuka stok powder dan sugar, cinta gram. Ini sukatan, kalau Chinese dia pakai
sukatan senang. Dia pakai sukatan, kita cedok yang masuk. Eh? Use measurement. 20 gram. Eh? 20 gram. Stok powder ayam. Senang dia pakai Ajinomoto. Saya tak pakai Ajinomoto. Saya tak suka guna Ajinomoto. Kurang sikit. Ada makanan guna Ajinomoto. Tapi saya bagi chef, saya kurang guna Ajinomoto. Sekarang ke dalam. Pinchan pot. Cooking pot. Saya masak sugar. Sama juga gula. 20 gram. 20 gram. Okay. Jadi. Dah dapat sana. Sekarang kita akan masakkan dia. Open the fire. Kenapa kita masakkan dia? Ha? Untuk ketahanan dia. Untuk kita nak tahan lama. Ha? Kalau kita masak, kita nak simpan kan? Kalau macam niaga, orang niaga ni, dia nak pakai lama kan? Dia kadang-kadang dah buat 10 liter, 7 liter. Ha? Dia akan buat banyak. Jadi dia nak simpan. Ha? Anda boleh buat begini lah. Ha? Ini caranya. Dia nak kena masak lah. Kalau anda nak cepat, anda gunakan air panas. Ha, itu cepatlah kalau macam emergency. Kalau emergency, anda gunakan air panas. Tu, anda tahu bahan-bahan dia. Okay, dah terang. Cuma masukkan yang tadi yang belen-belen kan. Yang belen pun cukup. Waktu kita masak, kita perlukan masak. Setengah orang dia pakai stock ayam. Some people dia use chicken stock. Chicken broth. Ha? Chicken stock broth. Ya, yeah, betul. Kita guna chicken stock. Stock ayam tu. Stock rebusan ayam tu memang sedap. Tapi kalau nak niaga, nak simpan, dia tak tahan. Dalam masa 2 hari, dia akan rosak. Dia akan keluarkan berbus. Sebab tu kita gunakan air biasa. Ha? Use plain water. Safe. So, you can cut the cost. Ha? When you boleh jimatkan masa yang boleh simpan lama. Ketahanan untuk boleh simpan seminggu, sebulan kalau simpan dalam peti ais. Ha? Biasalah orang niaga ni, dia akan letak sedikit di luar. Yang selebihnya disimpan dalam peti sejuk. Ha? Dia habis, dia tambah, dia topak-topak. Dia buat banyak-banyak lah. Ha? Ini saya ajak Penang style, Penang char kway teow. Bukan basahnya, yang keringnya. Ini soft dulu. Ha? Jadi anda akan sambung pada video seterusnya untuk kita nak goreng cakap-cakap. Okay, ready done. Boy, anti boiling. Ha, masakkan dia sampai dia didih betul-betul. Ha, dan sejukkan dia. Dan sejuk baru kita transfer kan, kita masukkan ke dalam bekas-bekas lah. Ha, botol kan. Betul-betul sejuk lah. Masukkan dalam botol, simpan dalam peti sejuk. Jangan dibiar di luar. Ha, bila nak guna, baru kita keluarkan sedikit. Ha, you boiling, anti you cook this one anti boiling. Let the cool first. Exactly cool. Then after cool, you transfer to the bottle. Keep inside the fridge. The refrigerator. Can stay longer. I mean the condition of the sauce. Dia boleh tahan lama dia punya ketahanan sauce. Nampak sana. Dia akan jadi begini. Haa, nampak? Dia fokuskan sedikit. Ini anda tengok ni. Dan sana. Begini ke? Nak tahu, kalau nak tahu. Tangan anda, tangan anda. Dia lekat begini. Ha, dia ada macam lekat-lekat sikit. Dia tak cair ya. Ha? Anda nampak? Haa, begini.
dah didih. Lepas sana dah didih, tutup ke api. Sampai didih eh. Nanti boiling, close the fire. Then you done. Siap. Char kway teow sauce Penang style. Nah, biasa orang nak goreng kway teow, dia ambil sedikit kan, dia ambil dalam satu ladle atau satu setengah ladle, dia masukkan dalam kway teow. Jadi tak perlu masukkan garam, gula, MSG, whatever, they no need to put. Dia tak perlu letakkan semua tu, cuma masukkan sauce. Ha? Okay, kita sambung pada episode untuk kita memasak.